Litah. What do you say? Thank you. Thank you. Thank you.
aja sikit ha. Gati hari ni Matika pun tak sedo. Gepoh belaka lah Matika. Bebek pun pecah habis dah. 100 lebih dah ni hari ni. Cari jalan ke. Pagi-pagi, makai bukit. Mereka wah, kong pui dah ni. Mereka kiri bang kong tu dah ni. Ngelah-ngelah pakai makai Maggi mie lah. Ni Maggi mie. Makai nasi. Makai nasi. Telur aja. Mula-mula makan lobster, makan ketel, habis-habis duit. Demo.
Mari makan sedap. Tak ada duit belaka dah. Mari jual timun lah pula. Oh, nyanyo trip ni. Nyanyo. Kui border, bisa tak? Jepang bisa tak kacian? Jadi bus, cepat cross stand, cepat kuat stand, bus stand kacian, cepat kuat. Aje sampai ni, aje sampai ni. Jua. Di Thailand leo, di Thailand leo. Di Thailand leo. Ping an leo to Thailand. Long. Tunggu bah ke tu? Nak naik bah? Naik bah. Naik bah deh. Kasih tu. Bek pun tak sih, topi pun tak sih. Aduh. Ih. We'll be right back.
tengah nak cari hotel nak duduk malam ni. Dia ni pukul 11 lebih dah dekat dengan pukul 12 dah. Tak jumpa hotel lagi. Oh, penat.